Tahun 2020 sudah pun melabuhkan tirainya. 366 hari yang membawa pelbagai pengalaman suka duka. 2020 merupakan tahun yang paling mencabar buat seluruh dunia. Penularan pandemik COVID-19 telah memperlihatkan senario dunia yang kurang baik dari segi faktor kesihatan dan ekonomi. Malaysia juga turut menerima tamparan yang sama. Antara Januari hingga November 2020, hampir 100,000 orang pekerja di Malaysia diberhentikan atas pelbagai faktor. Ia menyebabkan setiap individu yang terjejas mengalami kesukaran dalam meneruskan kehidupan, sehingga ada yang terpaksa tidur di dalam kereta selama beberapa bulan kerana tidak mampu menyewa rumah. Kebanyakannya terpaksa keluar dari zon keselesaan dengan berniaga secara atas talian menjadi penjaja atau menjadi penghantar makanan selepas kehilangan kerja. Dugaan yang terpaksa ditempuhi turut menjadi penyumbang kepada masalah kesihatan mental. Dengan penghasilan vaksin COVID-19, diharapkan dapat memutuskan rantaian COVID-19. 2021 akan menjadi permulaan baharu dalam kehidupan kita. Justru, adakah kita bersedia? Baik uh, terima kasih atas uh, laporan ringkas sebentar saja tadi. Tapi itulah memberi gambaran imbasan kembali apa yang berlaku pada 2020 dan kita terus mengharapkan yang lebih baik dan terbaik untuk 2021 ini. Fiza. Mm -hmm. Mm -hmm. Sebab mm -hmm. kalau kita lihat kan nombornya tu 2021 mm -hmm. ada satu permulaan baru di belakang tu. Betul. Semoga kita dapat bermula. Kalau mungkin sebelum ni ada dalam kalangan kita yang perniagaannya um, terpaksa ditutup Betul. ataupun ada yang dibuang kerja mm -hmm. ataupun ada yang gajinya diberikan hanya separuh dan sebagainya mm -hmm. mungkin ini juga permulaan baru untuk kita buka lembaran baru kehidupan ini untuk kita jadi yang lebih baik daripada semalam insyaallah. Hmm. Okey, hari ini Farin hmm. kita nak kongsikan topik ini dengan dua orang tetamu kita di studio. Baik, dan kita bersama dengan seorang usahawan wanita Zailin Yus Yusnita Abdul Jalil. Terima kasih bersama kita pada hari Selamat. ini dan juga hmm. uh, sahabat kita Encik Fazli Yusof perunding motivasi yang tak asing lagi bersama dengan wanita hari ini. Apa khabar kedua-duanya? Selamat, Selamat, lah. Selamat, Selamat tahun baru. Selamat tahun baru. Semangat hey. baru nampaknya. Insyaallah. Yes. Oh, Okey. <laughs> Selamat tahun baru itu insyaallah. Okay. Okay, kita nak mulakan topik kita hari ini Topik kita hari ini itu tentang 2021 permulaan baru Sebelum hmm. kita nak kongsikan tentang masalah Ataupun apa saja yang ingin dikongsikan kepada penonton Kalau suka kiranya Kalau kita nak tanyalah kepada kedua-dua tetamu kita hari ini Boleh hmm. Cik Fazli dan juga Zelin hmm. Apa harapan ataupun azam untuk pembukaan tahun baru 2021 ini Kita mulakan dengan Cik Fazli okay. Boleh silakan oh, hmm. Pertama saya nak ucapkan selamat tahun baru kepada semua Semoga tahun ini tahun yang kita bangkit semula ya, Membina semula Uh, kehidupan ataupun kekal bertahan untuk kita melonjak semula. Mm -hmm. Itu pertamanya mm -hmm. saya doakan mm -hmm. semua. Ha. Kalau raya tu kita doa kullu amin wa antum bi khair sepanjang tahun anda berada dalam kebaikan. Amin. Ah, amin. Tapi ini bukan raya ya. <laughs> <laughs> belum ya, lagi. Belum lagi, <laughs> belum lagi. Um uh, ini satu permulaan yang menarik sebab kita dah sebab Tahun baru, dia ada planner baru setiap oh tahun. Uh, Jadi yeah, ini yeah. maksudnya setiap tahun ada buku baru. Uh -uh. Apa sahaja yang berlaku tahun 2020, hari ini adalah satu gerbang baru untuk kita berfikir semula supaya petang nanti kita mulakan langkahnya. Kita insya ada 365 Allah. hari mm. yang penuh Allah. makna dan warna insya-Allah. Insya Bagi Zelin sendiri, silakan. Okey, setelah uh, seperti saya juga ingin mengucapkan selamat tahun baru kepada semua and uh, setelah melalui tahun 2020 yang saya boleh katakan mencabar. Mm. So harapan saya untuk tahun 2021 ialah untuk saya berjaya mengekalkan perniagaan, berjaya membangkitkan perniagaan saya supaya saya boleh berkongsi rezeki dengan ah mm. uh, pekerja-pekerja saya insya-Allah. Insya Okey. Okey. Mm. Okay. Baik Encik Fazil, kalau kita hmm. melihat uh, tahun baru kali ini sangat berbeza hmm. setelah kita melalui sebuah tahun yang cukup mencabar dan cukup ketir. Jadi uh, bagi Encik Fazil sendiri dan juga mungkin boleh dikongsikan kepada penonton bagaimana kita harus dan ingin melihat serta merancang untuk 2021 ini untuk mengatasi apa yang baru kita lalui hmm. tempoh hari naris hmm. sekali. Pertama sekali, kita jangan terperangkap dengan negativiti. Hmm. Hmm. Sebab kalau dalam istilah psikologi dia ada satu istilah dia panggil resilient, iaitu uh -huh. kemampuan untuk bangkit semula. Uh -huh. Kemampuan untuk selepas terduduk kita bangun, selepas ter tersembam kita melompat je. Cuma, oh. Sebab walaupun kita terduduk di tempat yang paling bawah, kita ada satu saja arah iaitu bangun semula. Itu uh -huh. itu kelebihan orang yang jatuh ke bawah. Uh, hmm. dia tak, dah habis dah lantai tak ada lagi bawah, kan? Hmm. Uh, jadi Walaupun anda terduduk di tahap yang paling bawah, anda sentiasa ada ruang untuk bangkit semula. Itu pertama. Dan apa yang menghalang orang untuk bangkit adalah ada tiga P. Ini kajian uh, oleh seorang psikologis yang kaji tentang positif psikologi namanya okay. Dr, Prof. Dr. Martin Seligman. Uh -huh. Dia kata ada tiga P yang boleh menyebabkan orang itu tidak boleh bangkit daripada cabaran. Uh -huh. Yang pertama ialah dipanggil permanence. Permanence maksudnya menyangka semua yang masalah kita hadapi ini akan selama-lamanya. Oh, dia kata habislah kita inilah penutup dunia lah apalah macam-macam lah. Baca teori itulah teori inilah kan. Habislah eh? dia dia jiwa kacau lah. Eh? So, okay. Permanence menyangka masalah akan berkekalan. Yang kedua adalah pervasiveness. Pervasiveness adalah masalah tu kat situ je tapi kita habis tabur ke tempat lain. Eh? Masalah kat bisnes tapi menyangka kesulitan bisnes, pada keluarga, pada pada semua. Kita kita apa? ni maksudnya kita kita mencari kesalahan orang, mencari sebab ti, yang lain. Aa. kita menyelit pada orang, pada situasi, pada konteks yeah. habis. Mm -mm. Kita tabur benda tu setitik titik je tapi tel, mm. macam itulah kerana si, kita melaka. nilai si titik. Eh, Nila si titik. Ha, jangan <laughs> jangan rosakkan sesama okay. kita ya. Kita boleh Uh, ya yeah, buat benda lain. <laughs> so tuan bos kata apa? Pervasiveness. Dan yang ketiga adalah personalization. Mm. Benda tu bukannya personalize kan? Benda tu dekat buku je, benda tu dekat klien je, benda tu dekat uh, buku ledger je, statement je kan? Ataupun dekat dekat graph je, tapi kita take it personalize kan? ia uh, bukan personal, ia business. Ia bukan personal, ia adalah data. Ia mm. jangan menganggap jangan benda tu berlaku, kita jangan menganggap benda tu personal. Ha, sebaliknya kita perlu menganggap ia adalah satu rangsangan satu stimulus untuk kita berfikir dan menjadi lebih baik insyaAllah oh, okay. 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 itu tiga P yang dikongsikan mm -hmm. oleh uh, Cik Fazli tapi ada satu P yang kita kena ingat okay. juga apa itu peristiwa oh, okay. uh, peristiwa wow. akan terus berlaku dalam kehidupan My kita term. kan sama so, ada kita nak terus ingat dan kekal ataupun uh, uh, terus mundur ataupun kita akan bangkit mm -hmm. ini yang kita nak tanyakan kepada Zailin okay. sendiri tentang kisah uh, di sepanjang tahun 2020 right. ini kata orang tak nak ingat langsung tahun 2020 <laughs> tapi <laughs> ada orang <laughs> pula, dia menjadikan setiap apa peristiwa yang berlaku itu sebagai batu loncatan, pemangkin semangat dan bagaimana cara untuk kita uh, mencari ataupun menyelesaikan permasalahan yang berlaku. Mungkin Zelin boleh kongsikan apa yang berlaku pada tahun 2020 dan bagaimana untuk memulakan tahun 2021 ini. Okey, uh, saya dalam bidang perkahwinan di mana okay. saya ada butik perkahwinan, hmm. saya ada uh, uh, ruang uh, apa Uh, majlis perkahwinan so uh, daripada income kita tiap-tiap bulan macam contohnya untuk uh, ruang majlis perkahwinan kita ada setiap bulan kita boleh earn sampai 6 angka tiba-tiba mm -hmm. bila terjadinya covid ni kita memang kosong mm -hmm. sale kosong zero mm -hmm. angka mm -hmm. so uh, kalau macam nak fikir kita punya down tu memang jatuh tergolek. do' lah mm -hmm. tapi uh, we have to survive kita kena cuba untuk macam saya fikir bukan saya fikir saya dengan anak dan suami mm -hmm. saya kena fikir pekerja-pekerja saya mm -hmm. Uh, setiap dia orang ada isi rumah yang dia orang kena tanggung dia orang punya setiap bulan komitmen dia mm -hmm. macam mana kalau saya dengan suami saya shut down. macam mana dengan mereka mm -hmm. sebab uh, so daripada situ saya macam oh kita tak boleh macam kalau orang putih kata dwell on it mm -hmm. so saya we terus switch so apa yang saya dengan suami saya buat kita pergi ke bidang industri pemakanan mm -hmm. macam mana saya uh, dari situ saya macam tolong dalam masa yang sama saya tolong juga macam ada seorang makcik ni uh, mm -hmm. dia memang Uh, buat home business Buat koci je Tapi uh -huh. dari situ saya macam Saya tolong marketkan Ada lagi seorang sepupu saya Dia kena buang kerja Sebabkan uh -huh. covid So saya marketkan Dia punya bread pudding So benda-benda macam tu So daripada situ Mungkin pada saya Business tu adalah uh, Macam business Apa Uh, small business, uh, uh. Uh, tapi macam pada dia orang, benda tu betul-betul help dia orang. And masih oh. yang sama, saya pun survive untuk tolong pekerja-pekerja saya uh, dengan memberi mereka apa uh, income juga. Okay. Uh. Tapi um, bagi yang mm. mengenali Zelin sendiri, mm. kan uh, Faharizan, ini kita nak kongsikan kisahnya. Kalau kebiasaannya sebelumnya, uh. biasa uh, orang kata berurusan dengan golongan-golongan vvip, yeah. dengan golongan selebriti, <laughs> uh, kerja di dalam tempat yang sejuk dan sebagainya. Yeah. <laughs> tapi kalau kita lihat apa yang Zelin lakukan sekarang ini, huh? mungkin susah. Satu yang jauh berbeza. Yes. Ini yang kita nak kongsikan kepada penonton kita. Bagaimana kan? Kadang-kadang walaupun mm -hmm. kita dah sampai di satu, -satu tahap yang, yang tinggi, tinggi uh -huh. tapi apabila kita uh, diberikan dugaan uh -huh. daripada Allah Swt, uh -huh. bagaimana kita nak tukar dan kita nak nak lihat apa uh, orang kata peluang-peluang yang ada itu untuk kita jadikan uh -huh. um, um, sesuatu yang lebih bagus untuk uh -huh. dikongsikan dengan orang di sekeliling yeah. kita. Ada setengah orang macam Farin kata dia ego. Mm -hmm. Dia dah biasa macam Oh million dollar deal So mm -hmm. dia tak nak buat benda. macam pada saya I need to survive And also uh, covid ni pun mengajar saya uh, Allah tu bagi kita banyak-banyak nikmat mm -hmm. Tapi dalam sekelip mata Dia boleh shut down satu dunia Macam tu je Betul. So daripada situ Apa yang saya belajar Uh, kita kena sentiasa bersyukur And then uh, Allah ada bagi Macam-macam peluang Untuk cari rezeki mm -hmm. It doesn't have to be Juta-juta uh, As long as kita boleh uh, Cari rezeki yang halal Kita boleh uh, Bagi family kita makan uh, Halal mm -hmm. InsyaAllah rezeki itu Akan sentiasa datang Untuk, ha. untuk kesinambungan yeah. Hidup kita Sekurang-kurangnya Untuk betul. bertahan Kita kena berusaha ha. Jangan bila kita jatuh Kita macam terus Macam uh, Tak boleh ha. Ha. Dan Cik Bazi kata tadi Dah tersungkur Mana ada tempat lagi Takkan ha. kita, kita berangkat ha. Kita mesti bangun ha. ya, ha. Okey Cik uh, Memang Mesti kepada apa yang diceritakan oleh Yazlin tu sendiri tadi. Okey, dua perkara. Satu sifat ego manusia hmm. yang tidak mahu merendahkan dirinya, sedangkan itu sajalah caranya untuk kesinambungan hidup. Hmm. Yang kedua, bagaimana juga untuk memandu uh, kepada mereka yang selama ini tidak pernah melihat peluang-peluang kecil yang mereka ada, tapi sebenarnya ada di hadapan mata mereka yang mereka boleh gunakan sebenarnya. Hmm. Ya, yeah, hmm. menarik sekali. Sebab kadang-kadang ada orang dia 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 blank, kan? dia blur, blur and blank. Hmm. Oh. Hmm, tidak tahu apa yang nak kena buat. Tapi menarik perbincangan tadi dan sebenarnya mm. bila dengar uh, discussion tadi macam mana boleh bangkit daripada VIP kepada penjual makcik tepi jalan kan makcik mm. <laughs> <It tuk> <is tuk> uh, <tuk> makcik <Masjid> Kochi kan <tuk> Uh, dia ada, ada kaitan saya nak share satu kajian Susan Kobasa dia, dia mm -hmm. buat kajian tentang resilient juga okay. dia kata okay. ada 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 3C mengapa orang boleh jadi resilient 3C ya mm -hmm. pertama resilient bertahan Bertahan ya resilient, eh. resilient okay. bangkit, bangkit semula, semula okay. pada kadang-kadang complacent mm -hmm. sangat biasa juga sih dia tak bangkit kan mm -hmm. kadang, kadang bila resilient tu bila berlaku satu benda baru dia bangkit mm -hmm. so dia pertama C adalah challenging challenges mm -hmm. bila berlaku cabaran baru kita improve baru kita perbaiki baru kita explore kita meneroka yeah. kan bila berlaku challenging yang itu ialah challenging baru resilient yang kedua adalah commitment apa maksud commitment ialah kita fokus kepada apa komitmen kita macam mm -hmm. tadi kan Zelin cerita pasal anak-anak pekerja-pekerja mm -hmm. fokus pada commitment hmm. kebanyakan orang dia tak bangkit sebab apa dia, dia dia tak fikir dia peranan tanggungjawab hidup dia apa dia apa yang dia perlu yeah. ya comfort yeah. zone sangat okay. kan betul. jadi semangat juang tu tak ada sebab dia tak ada Rasa komitmen tersebut mm -hmm. dan tak rasa challenge, challenge, cabaran, pelbagai cabaran akan datang dalam hidup kita. Mm -hmm. so, mental fokus kena betul. Jangan ralik sangat dengan benda-benda yang escapism kan. Mm -hmm. Kita banyak escapism sekarang ni. Game lah, apa WhatsApp group lah kan, ah. video lah kan. Population failure kau okay. apa? <laughs> Top fail compilation dah apa? Gelak <laughs> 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 macam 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 pernah. Apa unboxing lah kan? Ah. Uh -huh. Okey. mau kebang bang, mau ke bang kan? <laughs> ha, layanlah benda tu kan. Uh -huh. Benda tu layan berjam-jam uh -huh. Otak yeah. tak fokus pada benda betul. Yeah. Apa cabaran, challenging? challenges dan juga apakah uh, commitment hmm. yang patut kita jaga okay. yang patut yeah. kita plan rancang 3 bulan lagi 6 bulan lagi betul kan yeah. Yeah. Dan, dan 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 C ya, yang ketiga adalah uh, you kena apa ni control dia panggil control zone mm -hmm. apa maksud control zone fokus kepada apa kita boleh buat mm -hmm. ah, ah, habis tu okay. tak boleh lawan covid tak boleh mm -hmm. nak lawan mm uh, tak boleh nak paksa orang kahwin juga. Betul, betul kan? Betul Kau kena juga kahwin. Kena buat kenduri betul juga. Betul mana boleh? boleh? Benda tu bukan zon so kita. Betul, betul kan? Paksa orang betul. buat kenduri. Mana <laughs> boleh kan? <laughs> jadi yang boleh kita kontrol ialah <laughs> macam-macam koci. Yang dia <laughs> boleh. Menarik-menarik. <laughs> <benderik, benderik. laughs> okay. ya, jadi kita buat apa yang kita boleh buat. Mm -hmm. Kak, Zilin jual koci. Mari nak jawab apa? <laughs> Nanti saya fikirkan. Jok... <laughs> Keria-keria. Kita fikir tentang teh <laughs> kan? Betul. Okey. Sebenarnya kalau kita cakap tentang apa yang dikongsikan oleh Zilin dan juga Cik Fazli memang ada banyak kebenarannya. Ada orang yang dia sedar ada orang yang dia belum sedar dan mungkin lepas tengok yeah. hari ini mereka tahu insya bahawa insya Allah ada banyak peluang yang terbuka belum di luar lagi sana. belum habis lagi saya dah, dah semangat. <laughs> Okey dan ha. ini juga kita nak kongsikan tentang individu ini yang juga terkesan akibat pandemik COVID-19 mm. di mana beliau bertugas sebagai seorang juruterbang mm. dan kita tahu bahawa yeah. industri uh, penerbangan ini memang um, terkesan San, teruk. teruk dan di sebalik itu daripada seorang juruterbang mm. mereka mengambil keputusan untuk menjual burger. Ha, kita ter... saksikan. Teringat kisah pilot kefe. Perubahannya. Alah, eh. alah. Tahun 2020 menyaksikan banyak perubahan yang berlaku akibat daripada wabak COVID-19. Seluruh dunia turut terjejas terutama bagi sektor penerbangan yang terpaksa memberhentikan pekerja dan kru penerbangan. Ini berikutan pintu sepadan negara ditutup bagi mengekang penularan wabak. Muhammad Naim Muhammad Nasir yang telah berkhidmat selama 6 tahun sebagai juruterbang antara individu yang telah ditamatkan perkhidmatan sekitar April lalu akibat pandemik ini. Uh, reaksi pertama saya sedih, sedih, uh, kecil hati juga lah. Tapi dengan keadaan yang uh, dah boleh expect, saya memang dah bersiap sedia lah. Saya dah prepare mental uh, mentally saya dah prepare kalau kena buang kerja macam mana apa saya punya next plan and uh, itulah bila diberitahu yang uh, saya diberhentikan kerja tu hmm saya rela tidak mahu terus terbawa dengan perasaan sedih dia perlu meneruskan kehidupan dan bangkit dengan mengambil keputusan untuk berniaga burger Saya dapat ilham nak mula berniaga burger ni sebabkan saya tengah mengidam. Saya dengan isteri saya tengah mengidam nak makan burger yang kami makan dekat Oman. Uh, jadi dekat sini dia orang tak ada. Saya pergi ke YouTube belajar cara nak masak and uh, saya cuba masak kat rumah lah. Alhamdulillah pada peta, kali pertama mencuba tu menjadi. So uh, dengan tak ada kerja lain dan tak ada qualification yang lain, saya bercadang untuk mulakan bisnes ni lah. Bukan mudah untuk keluar dari zon selesa Namun bagi Naim, di mana ada kemahuan, di situ pasti ada jalannya. Suamiku pilot burger. Terkenal-kenal. Wow. Okey. Cik Fazli dan yeah. juga Zailin. Ini yang kita nak kongsikan kepada penonton-penonton. Bagaimana sebenarnya Zailin. Kalau kita boleh mm -hmm. kongsikan juga. Kepada penonton-penonton kita ini. Bahawa tak salah untuk kita mencuba sesuatu yang baru. Dan kadang-kadang benda itu bukan di dalam bidang kita. Kita mungkin tak pernah jual kuih koci sebelum tak ni. Pernah. Macam Naim tadi tu Dia mungkin tak pernah terfikir untuk jual burger mm -hmm. kepada orang lain. Buat burger kat rumah mungkin pernah. Mm -hmm. kat, nak jual mm -hmm. kepada orang mungkin tak pernah dijangka. Tapi sebenarnya bagaimana... Um, uh, Zelin sendiri mendapat titik tolak permulaan untuk mencuba sesuatu yang baru dalam kehidupan Zelin. Macam saya cakapkan tadi, kalau saya fikir macam apa, cakap bila jatuh, jangan terus baring je, kita fikir nak survive. Kita fikir macam nak menanggung keluarga, menanggung, membantu pekerja. kalau macam tu memang kita akan cari jalan dan usaha untuk macam kita cari rezeki yang halal. Tapi ha. um, tak ada ke rasa macam segan. Ah, orang kata, eh dia jatuh standard. So, Zilin biasa deal billion-million, ratus-ratus ribu. Kadang-kadang ini yang menjadi kekangan juga sebab ada orang, macam paling katakan tadi, ego dan kadang-kadang dia rasa segan ataupun malu untuk mencuba sesuatu yang bukan di dalam bidang mereka. Dan takut juga. macam orang betul cakap, does the ego bring food on your table? No. Ah, tak. No. Oh, cantik-cantik. Ah. Cantik. Betul, betul, betul. Itu yang betul, saya betul, fikirkan. Betul. Bila kita biasa standard-standard tu, adakah klien-klien kita tu akan macam bagi kita makan? Tidak. So, basically apa yang I buat as long as I provide food on the table $2.20 is about providing food on the table as mm -hmm. long bersyukur kena tengok orang lain ada yang hidup dalam kereta sebab affected yeah. by COVID yeah. saya masih lagi berjaya untuk uh, uh, apa provide untuk family dan juga pekerja-pekerja saya pun masih mm -hmm. berjaya menanggung keluarga mereka itu saya punya aim ego semua tolak tepi standard tak apa insyaAllah bila rezeki you halal keberkatan you macam lebih Allah bagi insyaAllah Cik Fazieh saya nak bagi satu soalan ringkas tapi berseluruh pada cik. Cik Fazli, yeah, yeah. Cik Fazli seorang perunding motivasi, selalu yeah. mengajar orang. Okey, kalau katalah terkesan sangat, apa apa perkara lain atau pekerjaan lain yang mungkin Cik Fazli akan jadi sekarang ni? Uh, YouTuber. Oh, <laughs> dia <jadi laughs> nak fikirlah. YouTuber. Okay. Okey, okay. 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 <laughs> tapi Cik Fazli, kenapa saya tanyakan soalan itu? Ialah <laughs> kerana saya ingin mengajak kepada para penonton yang selama ini di zon selesa. Kemudian ada selalu saya dengar orang kata Eh, aku nak buat nak buat apa lagi itu je aku pandai itu je aku tahu tapi saya nak mereka berfikiran secara kritikal secara kreatif sebenarnya banyak perkara lagi mereka boleh fikirkan tentang bakat mereka diri mereka oh ya yeah. hmm. dia masa masa kita rasa ko kita kena tengok ko okay. k adalah kekuatan o adalah opportunity oh okey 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 ya ya kekuatan tu mungkin ada 10 level, kan, Mungkin kekuatan tu dua je tapi oh. apa opportunity kan. Yes. Ha kita tak pandai nak buat TikTok. Sangat balik balik pekerja, balik ah. kerja nak TikTok kan. Ah. Ah, tak tapi ah. tak jangan-jangan. <laughs> jangan suruh nanti saya buat eh. <laughs> <laughs> tapi kalau kita tahu kita boleh depan kamera sikit. Uh -huh. Ha jadi dua je tahap dia kita boleh opportunitynya YouTube betul uh. kan. Okay. Yang kedua dua, bila nak buat KO nak nak apa bila dah jumpa kekuatan opportunity, uh. lepas kena tengok kena bina dua benda iaitu kompetensi dan juga ilmu. Gambu K.O. CI I. lah Ah, Pada ni Pada lah Saya tengok sejak kebelakangan ni Di Laman sesawang Facebook Cik Fazli ni Dia banyak share Yang bercakap Kalau sebelum ni Lebih kepada penulisan Tapi sekarang ni Ada video-video Yang dia kongsikan Ini mungkin permulaan lah Dan persediaan Tapi kita harus akur juga kan Bahawa sebenarnya Tahun 2020 Yang baru saja Berakhir semalam ni Mengajar dan mendidik kita Untuk menghargai Apa yang kita ada Untuk mengajar kita Untuk keluar daripada Zon keselesaan Untuk mengajar kita bahawa hidup ini um, tidak semestinya indah. Nah. Orang putih kata love is not a bed of roses every day yeah. Yeah. Uh, yes. kan. Jadi Cik Fazli kita nak kongsikan juga kepada penonton kita. Mm -hmm. Macam Farin katakan tadi bagaimana kita kena berfikir secara kritikal. Tapi kadang-kadang ada orang menjadikan alasan faktor umur, diberhentikan kerja, gaji separuh umur dah meningkat dan sebagainya, tak boleh nak buat itu dan tak boleh mm. nak buat ini. Tetapi komitmen, tanggungan masih mm. lagi besar dan juga tinggi. Bagaimana kita nak kongsikan kepada penonton kita bahawa tak salah untuk mencuba sesuatu yang baru, okay. tak salah untuk berubah 360 darjah kalau itulah untuk kebaikan diri kita dan insan di sekeliling yeah. kita. Betul. Dia ada pemikiran lama. Dalam mm hmm. kejayaan ada pemikiran baru. Mm -hmm. Sebab itu kita diajar dulu mm -hmm. ialah belajar sesungguh, masuk universiti, dapat kerja dan itulah untuk 30 tahun akan datang kan that's it sekarang, uh -huh. sekarang tak sekarang uh -huh. boleh jadi orang tu bekerja 3-4 organisasi uh -huh. uh, dalam masa 5 tahun yeah. Yeah. Uh. kerana apa sebab dunia sudah berubah media sudah pun ada media uh, sosial kemudian uh, apa ni transaksi berlaku dengan begitu mudah. Hmm. Uh, Bisnes dulu 20 tahun lepas kena ada nombor telefon, ada alamat pejabat. Hmm. Ya. Yeah. Sekarang dah tak payah. Ada mm. website dengan nombor handphone pun sudah cukup oh. kan? Uh, account TikTok. Ah, uh, <laughs> TikTok ya. Kan? <laughs> <laughs> uh, ha, sudah berubah. Hmm. Jadi kita kena flexible, kena kena flexible. Dalam dalam istilah psikologi dipanggil neuroplasticity. Ha, hmm. uh, neuroplasticity hmm. ialah kemampuan otak untuk mencipta neuro connection yang baru dan Berapa ke umur Uh, tu, uh, otak kita untuk neuroplasticity hmm. dikaji mendapati tiada heart umur. Oh, Maknanya bila-bila umur 60 70 neuroplasticity uh, kemampuan lah. boleh dibentuk selagi mana otak sihatlah. Hmm. Okey okay, uh, okay. okey. Dah umur apa uh, sekarang? Uh, eh, saya muda lagi. Rasa <laughs> <laughs> <langsung laughs> macam 20 hari okay. <laughs> Sambungannya. Uh, <laughs> jadi <laughs> anda tak perlu minum susu mengandung <laughs> untuk sel otak berhubung. Okey Itu ibu hamil sel otak berhubung. Tak perlu tak perlu eh. Yang penting makanan sihat dan banyak membaca ilmu dan banyak Bersama dengan network yang betul hmm. kan? Dari situ kita dapat Exposure yang betul Jadi kalau ada kru WhatsApp Yang merapu Yang mengarut buah masa Terus uh -huh eh uh, tak payahlah bagi orang kata orang negatif. Kadang-kadang ada juga negatif. Tu. Betul. Jadi kita dekatkan diri kita dengan network yang baru dengan hmm. dengan circle yang positivity. baru ya yeah? positivity Bye. mula tukar channel kita subscribe tu kan. Nafe <laughs> compilation tak payahlah kan. <laughs> <Sebenarnya> kita kita <laughs> nambah meneroka, <laughs> meneroka potensi diri dan mencari skill-skill baru dalam diri. Yes. Semuanya so, untuk 2021 uh, ni. Okey, okay. untuk Zena segilah sebagai seorang usahawan wanita yang dah ada kisah jatuh bangunnya. Kalau kita lihat mungkin terkini, bila, bila ramai yang dah tak ada pekerjaan dan sebagainya, mereka dah mula-mula dah berniaga. Mm -hmm. Okey, mungkin untuk 2021 ni Zaini boleh berkongsikan tips kepada mereka yang di luar sana untuk terus mencari survival diri mereka. Okay. So basically, pada saya uh, uh, kalau nak berniaga dipersilakan saya memang support siapa yang nak berniaga daripada sekecil-kecil bisnes sampailah ke besar besar bisnes macam saya cakapkan tadi uh, bila ada usaha insyaallah doa uh, uh, rezeki tu halal memang Allah akan permudahkan hmm. hmm. insyaallah dan mungkin di penghujung perbincangan kita ini hmm. juga Cik Fazli boleh berikan sedikit kata semangat kepada penonton-penonton kita dan saya kira sama-sama hmm. um, ingin memulakan muka surat pertama hmm. di tahun 2021, 2021 ini untuk meneruskan kelangsungan hidup sepanjang hmm. 365 hari lagi. Subhanallah. Allah ciptakan sesuatu berlaku kena pada kita. Uh -huh. Tidak sia-sia. Kena ingat tu. Dan Allah sentiasa berikan yang terbaik kepada kita. Tinggal kita kena buat dua proses. Uh -huh. Dalam ayat inna fi khalqi as wal-ard wa ikhtilafil-laili wan-nahaar laaayatin liulil abba Pada penciptaan langit dan bumi, pertukaran siang dan malam, maksudnya dalam time and space uh -huh. ada tanda kebesaran Allah bagi siapa yang berfikir. Yang hmm. Mereka ni yang seduduk duduk ke, baring ke, berdiri ke, mereka buat dua benda. Iaitu berfikir dan ingat pada Allah. Jadi kalau kita fikir semua yang sampai ke kita, kerugian bisnes kita, duit yang masuk jumpa makcik koci, <tuk> kan, semua tu tak akan berlaku melainkan Allah Maksud benarkan ia ben berlaku dan ya. ia adalah tanda kasih sayang Allah. Mesti yeah. Allah nak channelkan kita pada satu benda. Mm -hmm. betul betul. Kita kena ingat macam tu. Bila kita bersangkut, bersangka baik pada Allah, positivity is there dan <tuk> ada banyak kajian psikologi menunjukkan bahawa orang yang positif akan jumpa jalan keluar lebih pantas daripada orang yang terperangkap dengan muram dan apuni uh, keluh kesah. So. Uh, hmm. jadi kita hmm. kena lihat bahawa benda tu sampai pada aku, pada saya, pada kirupan saya daripada ke, Allah izinkan. Kalau Allah tak izinkan tak sampai. Betul. Kan? Jadi Allah izinkan mesti ada sebab baik. So tugas kita ialah banyak berhubung dengan Tuhan, cari idea dan positiviti kajian mendapati kita akan jumpa jalan keluarnya. Jadi kita tekad 2021 kita nak makin dekat dengan Tuhan dan kita nak buat yang terbaik dalam kehidupan kita insyaallah. Insyaallah ah, kita balik kepada hmm. asas kita kepada Allah Subhanahuwataala. Baik sekali kita ucapkan terima kasih kepada Zailin dan juga Cik Fazli kerana bersama kita pada aura yang cukup positif cukup menarik untuk saya mulakan tahun baru ini. Vizal. Insyaallah insyaallah saya harap apa saja dia kongsikan menerusi pengalaman Zailin dan juga perkongsian daripada uh, Cik Fazli tentang 3P 3C yang hmm. perlu kita ada dan juga KO yang harus kita lihat dari sudut yang lebih positif sebenarnya sama-sama <laughs> yeah. uh, dapat kita jadikan manfaat dan juga inspirasi hmm. uh, untuk kita teruskan kehidupan Seperti kita. Betul dah cakap dengan ah, awak uh, Hidup ni hidup ni bukan mudah kan uh, yeah. tak seindah yang kita yeah, kita betul. jangkakan oh, ataupun impikan. Tapi Cik Fazil tu ya, mm. pizza bersangka baik, uh, positif. Untuk ah, untuk jodoh insyaAllah allah <laughs> Okey. <laughs> insya amin amin. Amin amin amin. Ya, amin. amin. Okey. Okay. Okay. Baik terima kasih sekali lagi kepada tetamu-tetamu kita dan kepada anda semua jangan ke mana-mana kita berehat seketika kembali lagi selepas ini.